Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita berjumpa dalam update PRU 13 bersama dengan saya, Hezri Yassin. Khabar yang menyatakan seorang pelajar pondok dari Kelantan masuk UMNO yang diwar-warkan oleh Akhbar Utusan Malaysia adalah tidak benar. Pelajar tersebut, saudara Muhammad Hafni Zaini, tampil untuk memberi penjelasan mengenai isu tersebut. Kita ikuti penjelasan beliau. Saya Muhammad Hafni bin Muhammad Zaini sangat kesal dan menafikan sekeras-kerasnya laporan Akhbar Berita Harian dan Utusan Malaysia bertarikh 2/4/2013 yang melaporkan saya mewakili 70 orang ahli jemaah pondok tertujuh menyerahkan borang keahlian menyertai UMNO dalam satu majlis yang dihadiri Ketua Bahagian UMNO Pasir Mas. Pada tarikh 3 April 2013, mahasiswa telah berhimpun di hadapan bangunan SOGO Kuala Lumpur. Himpunan tersebut adalah bagi mengemukakan 7 tuntutan tolak BN dan ia diketuai oleh saudara Azam Safar. Untuk makluman, pada 13 Mac yang lalu, gelombang anak muda tolak UMNO BN hasil daripada pakatan lebih kurang 26 NGO, kita bersepakat untuk menubuhkan gelombang ini dan kita telah lancarkan gelombang ini di hadapan bangunan UMNO di PWTC. Sekian sahaja daripada update PRU 13 dan akan kami bawakan lagi info-info lanjut. Teruskan bersama kami melaporkan daripada perspektif sebenar.